Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Semoga rahmat dan syukur kita kepada Allah Ta'ala dengan izinnya, ya, kita diberi kekuatan oleh Allah. Masih lagi, ya, orang lain tengah ujian-ujian corona ni. Jadi kita diberi kesempatan oleh Allah untuk kita memperbaiki diri kita. Jadi sama-sama kita berdoa pada Allah, ya, mudah-mudahan kita istiqamah dapat ibadah kepada Allah, ya. Peluang yang Allah beri kepada kita, ya, maknanya duduk dalam rumah kamu. Sebaik-baiknya duduk dalam rumah, ya. Banyak-banyak kita mulakan dengan auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bila kita minta, ya, kita berlindung dengan Allah dan kita mulai dengan bismillah, dengan minta kekuatan pertolongan daripada Allah Ta'ala. Sebagai umat Nabi Muhammad SAW, ya, apalah daya kekuatan kita. Kita kena ingat, ya, umat akhir zaman ni, ujian ni bukan ujian yang hanya sekadar datang wujudnya Dajjal, Ya'juj, Ma'juj dan sebagainya. Tapi yang paling ditakuti akhir zaman ialah kita wujudnya ulama-ulama su. Jadi ulama ni ingat ada dua yang diingatkan ialah kitab Imam Ghazali. Satu ialah ulama dunia, satu lagi ulama akhirat. Apa beza ulama dunia dan ulama akhirat? Ulama akhirat dia lebih memberatkan, ya, supaya persiapan, ya, kita kepada bekalan, ya, dunia ini diingatkan pada kita dunia ini hanya sementara. Bekalan hidup kita ialah bekalan akhirat, ya. Kita kat dunia ni kena buat banyak-banyak amal ibadah, ya. Kita banyak berhati-hati bila berkata, bercakap, kerana kita akan berhadapan dengan Allah di akhirat kelak. Ya, semua bekalan tu akan dibawa di akhirat. Tetapi apa beza pula kalau ulama dunia ni dia meremeh-remehkan soal ibadah, hak Allah Ta'ala, konon-konon alasan darurat dan sebagainya, dan mereka mencari fatwa-fatwa, ya, mana-mana kalau ada 10 fatwa yang mengatakan benda yang wajib, mereka akan cari satu fatwa benda yang tidak membolehkan sesuatu tu. Jadi perkara-perkara ini, ya, pada iman masing-masing. Ya, kalau anda yakin anda berjumpa dengan akhirat, anda akan mati, akan berjumpa dengan Allah, setiap kita akan dihisapkan. Manusia ini dalam kerugian, ya, hanya manusia yang berpesan-pesan pada kebenaran, manusia yang tidak rugi, manusia seluruh ibadah jiwanya, menyibukkan dirinya buat persiapan kepada akhirat. Ya, ruginya manusia, ya. Macam manalah kalau kata, macam saya cakaplah, berita baik memang kita dengar berita baik, ya. Kalau dia orang kata nak masuk malah kat mall ke mana pun, dah disediakan satu kehebatan, konon-kononnya boleh matikan kuman dengan cara macam tu, dah boleh detect daripada jauh lagi, boleh detect lagi kalau misalnya orang tu ada positif corona dan sebagainya. Kenapa tidak dibesarkan masjid, dan sebalik masjid diletak pula, cari ulama-ulama yang konon-kononnya ini mufti cakap ini membolehkan, ya, soal ibadah ni dipandang dengan masjid dah diperlukan lagi, seolah-olah, ya, pasar tu lebih diperlukan pula daripada masjid rumah Allah Ta'ala. Kalau umat akhir zaman, ya, terus menyombongkan diri, takutlah kamu kepada Allah, kerana dekat dunia kamu boleh berkata sesuatu yang kamu sendiri tak sedar, ya. Yang kamu kata itu, ya, bukan perkara kecil, melibatkan orang-orang lain, ya, soal ibadah kepada Allah Ta'ala. Tak apalah, kat dunia bolehlah, ya, sebab dengan pangkat, dengan apa yang kita ada, jawatan yang kita ada, kita letaklah 100 kali pun, ya, ulama yang mana remeh tentang masjid, mana ringan kepada kehebatan dan kebenaran Al-Quran dan Sunnah tentang masjid rumah Allah, ya, takutlah kamu kepada Allah. Jadi bagi ustazah, ambillah peluang, ya, inilah peluang, ya, semua untuk berdiam diri dalam rumah, ya, duduk dekat rumah, jangan tak tahu nak buat apa, kita perbaiki amal ibadah solat kita. Sebab tu Allah Ta'ala akan beritahu, ya, hanya hamba-hambaku yang ikhlas. Jadi kalau orang yang ikhlas, dia tak akan ambil, dia akan tahu benda ni benda dalam diri dia, hubungan dia dengan Allah. Dia akan rasa kekurangan. Kalau dia tak iman, dia akan rasa kekurangan. Kalau dia tak sembahyang jemaah, bagi lelaki, kalau perempuan tu dalam rumah dia, ya, dia akan rasa kekurangan. Dah berapa kali aku ni, dah 3 kali nak masuk pakai, kalau tak sembahyang Jumaat, dia akan rasa gelisah. Jiwa dia rasa macam seolah-olah, ya, tangan tak cukup sempurna dalam diri dia. Ya, lelaki tak pergi ke masjid, orang tak pergi masjid, memanglah dia akan berkata macam-macam sebab dia tak tahu apa kebaikan masjid dan sebagainya, rumah Allah. Tapi orang yang memandang benda ni berat, ya, mudah Allah ampuni kita semua, dan tolonglah, ya. Jadi kita berpegang kepada Allah Ta'ala kata umatku di akhir zaman orang yang ikhlas. Jadi orang yang ikhlas ni, ya,
syaitan nak mainkan dengan nak uji apa pun, semua Allah bagi. Allah Ta'ala ingatkan Dajjal minta kepada Allah, Allah Ta'ala beri kelebihan pada Dajjal, boleh menghidupkan, boleh buat ini, boleh buat itu, semua Allah tinggal pada Dajjal supaya manusia ini disesatkan. Tetapi hanya Allah yang benar-benar ikhlas sahaja yang Allah selamatkan. Orang yang ikhlas ni dia benda ni, dalam ni hubungan dia dengan Allah. Jadi tak ada siapa yang boleh bohong. Kalau orang kata macam ni, letaklah ulama dunia macam mana sekalipun untuk dikatakan fatwa sebagai orang lain nak ikut-ikutlah dia. Sebab dekat akhirat besok pergilah mereka akan bersama-sama dengan orang tu mintalah seperti mana kalian ni. Sebab benda ni dalam diri kita, tak boleh bohong. Sebab kita nak balik pada Allah Ta'ala. Tak sedar tiap-tiap hari orang kematian. Kemudian walaupun dikata wawarkan, kita dah ada keadaan terbaik, kematian tetap ada kematian. Bukan kerana mati kerana corona pun kita duduk pun boleh mati. Jadi kematian ini ialah, kalau ini tidak menjadikan pengajaran pada kita, tidak menjadikan ini sebagai kesedaran, keinsafan untuk kita lebih-lebih mendekatkan diri kita dengan masjid rumah Allah Ta'ala dan sebagainya, ataupun diri kita dengan Allah Ta'ala, untuk kita peluang untuk membaiki istighfar banyak-banyak, maka takutlah kita sesungguhnya Allah Ta'ala tidak memandang kita sebagaimana kita tidak memandang pada Allah Ta'ala. Kita lebih dengar kata-kata manusia yang lidah tidak bertulang. Kenapa? Manusia terpulang kepada mereka masing-masing. Ustazah tak nak cakap apa, melainkan Ustazah akan pas pada Ustaz kami daripada Ustazah Haji Daidi bin Tahirin kita daripada YDP Persatuan Perubatan Sunnah kita Atib An-Nabawi, akan jangan buang masa, kita sama-sama memperbaiki amalan ibadah kita. Semoga selama ni kita tak perasan rukuk, sujud, solat kita, khusyuk dalam solat kita macam mana. Jadi benda-benda ni kita ambil berat, semoga Allah memberi pintu hidayah supaya kita bukan kerana ibadah, kerana zahir saja, sembahyang. Sebab tu bila kita tinggalkan masjid atau sebagainya, kita tak rasa apa-apa pun, pergi pasar, pergi lain, kadang tengok orang yang Ustaz cerita orang pergi pasar ni pun masuk macam tu je, tak ada pula nak takut-takut benda-benda macam ni. Jadi benda-benda yang macam ni lah kita orang Islam kena beringat. Bila bab masjid pula orang takut pula. Bab masjid orang takut. Bila bab ni orang tak takut pula. Corona dan sebagainya berkatung, nak beli makanan, roti canai dan sebagainya. Sedih sangat. Kita pada akhir zaman, sesiapa yang ada sedikit ini, inilah peluang Ustazah dengan Ustaz. Ambil peluang, Ustazah sampaikan, Ustaz sampaikan semampu kami. Kerana kami bukan sesiapa, kami hanyalah pegang kepada surah Wal-As. Sungguhnya manusia itu dalam kerugian, kecuali manusia berpesan kebenaran dan juga dalam kesabaran. Sesungguhnya Ustazah pas pada Ustaz, semoga ambil ilmu pengajaran ini kita sama-sama baiki untuk diri kita. Sekian pada Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kita dapat bersua kembali, dan sama-samalah kita panjatkan doa, permohonan, permintaan kita, munajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberikan penyembuhan kepada orang-orang yang sakit dan mengangkat wabak yang sedang melanda dunia ini. Syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala pada malam ini juga kita dapat meneruskan siri pengajian kita dengan kita akan bincangkan sedikit tentang babus solat, dan kita akan sentuh juga tentang khusyuk di dalam solat. Bagaimana cara untuk kita nak mendapatkan khusyuk di dalam solat. Tadi Ustazah dalam mukadimah tadi ada menyebutkan betapa solat yang paling sempurna kepada seorang lelaki itu ialah ditunaikan di rumah Allah.
ya, masjid itu adalah merupakan ya, rumah Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan saya ingin petik ya sebagai renungan sahaja, ya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya menyebutkan ya di dalam hadis qudsi, ya. Anda sudah maklum ya kedudukan hadis qudsi ini bagaimana. Di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, sesungguhnya Allah Taala berfirman, aku bermaksud menurunkan azab kepada penduduk bumi. Maknanya Allah Ta'ala mahu ya, menurunkan azab kepada penduduk bumi. Maka apabila aku melihat orang-orang yang meramaikan rumah-rumahku, ya, rumah-rumahku di situ ya ialah masjid, ya. Maka apabila aku melihat orang-orang yang meramaikan rumah-rumahku, yakni masjid, yang saling mencintai kerana aku, ya, maknanya ahli jamaah yang hadir ya, ke masjid itu, ya, saling cinta mencintai, ya, dan cinta mereka itu ialah lillah, kerana Allah. Dan orang-orang yang memohon ampunan pada waktu sahur, iaitu di sepertiga malam, ya, manusia ya, yang bangun sepertiga malam, ya, dan ya, mereka ya, berdoa, munajat dan memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka aku jauhkan azab itu dari mereka, kata Allah Ta'ala, ya. Maka aku, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala, jauhkan azab ya daripada menimpa ya umat manusia ini. Ya. Ini adalah hadis qudsi yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ya. Jadi ya, mafhum daripada hadis ini ialah ya, Allah Subhanahu wa taala mahu menimpakan azab kepada ya manusia ini, ya. Allah Taala nak timpakan azab kepada manusia, ya. Tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala melihat ya bagaimana ya rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala ya tidak sunyi, mereka ya menghadiri ke rumah-rumah Allah, mereka ya menunaikan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, seraya mereka ya bangun sepertiga malam, ya, berdoa, bermunajat, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, maka Allah Subhanahu wa taala tarik semula ya azab yang Allah Taala mahu turunkan. Itulah dia kelebihan ya masjid, tuan-tuan sekalian, ya. Jadi ya di dalam apabila sesuatu bencana, sesuatu musibah datang, ya, di antara cara untuk kita ya memohon kepada Allah supaya bala ini ya segera ya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala ialah ya berduyun-duyun manusia ya kembali kepada Allah, sujud, rukuk dan sujud kepada Allah ya di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Itu di sudutnya bagaimana Allah dan juga Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada manusia ya di rumah-rumah Allah. Ya. Jadi Allah Taala ya angkat semula ya azab ya, tak jadi ya nak ditimpakan kepada manusia ya. Jadi ini sebagai satu yang kita perlu fikirkan ya, renungkan ya. Sebagaimana ustazah sebut ya, kalau ya pasar-pasar, kedai-kedai ya masih boleh ya berkumpul, berhimpun dan sebagainya ya, kenapa tidak di rumah Allah Taala ya? Maknanya orang yang sakit ya memang diarahkan ya untuk duduk di rumah-rumah. Orang sakit memang tidak boleh bercampur dengan orang yang sehat, hatta di rumah sekalipun ya. Kalau ada orang yang sakit, bukan COVID-19 saja ya, apa pun ya, kalau dia sakit ya, kaedah yang diajar oleh Nabi ialah orang sakit jangan dicampur dengan orang yang sehat. Faham ya? Jangan ya kerana COVID saja ya. Ini umum. Jadi sesiapa yang sakit ya, orang yang sakit itu memang kena asingkan dengan orang yang sehat, tak kira apa sakit pun ya. Jadi orang sakit memang tak boleh pergi masjid ya. Bukan kerana COVID-19 saja ya, dalam sakit-sakit apa pun ya, orang sakit ni memang tak boleh. Apatah lagi ya waktu COVID-19 ini ya. Jadi sekarang ini sudah ada alat canggih untuk nak detect ya, apakah seorang itu sehat ataupun tidak, ada gejala-gejalanya ataupun tidak ya. Jadi orang yang sakit, orang yang ada gejala-gejala ini memang ya
tidak dibenarkan masuk ke rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, ya. Tetapi sekurang-kurangnya alangkah indahnya kalau rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala itu, ya, terus dihidupkan, walaupun, ya, tidak semua orang, ya. Beberapa orang yang dikenal pasti sehat, ya, keadaannya mantap, ya. Alangkah baiknya mereka terus duduk di rumah-rumah Allah bermunajat, ya, sambil, ya, menunaikan hak Allah Subhanahu wa taala, ya, kerana, ya, menunaikan solat berjamaah di masjid itu adalah hak Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi walau bagaimanapun maknanya, ya, setelah masjid ditutup, jadi hidupkanlah, ya, solat jamaah di rumah kita sekalian. Kemudian tuan-tuan sekalian, ya, mari kita terus, ya, sambung kepada apa yang kita ingin bahaskan pada malam ini, ya. Tujuan daripada solat, ya, sebagaimana yang Allah dan juga Rasul Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Quran, ya, yang kita bincangkan semalam, ya. Kita ambil daripada ayat ini, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, ya. Dan mintalah kamu, ya, pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan jalan sabar, ya, dan mengerjakan solat, ya, mendirikan solat, ya. Dan sesungguhnya yang demikian itu, ya, sungguh berat, yakni sabar dan juga mendirikan solat itu memang berat, ya. Tetapi kecuali bagi orang-orang yang khusyuk, Allah Taala sebutkan hanya orang-orang yang mempunyai jiwa yang khusyuk kepada Allah, ya, mendirikan solat dalam keadaan khusyuk. Orang-orang yang seperti ini dia tidak terasa berat, ya, dalam, ya, melaksanakan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Tetapi kepada orang yang tidak mempunyai jiwa yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, dia akan rasa berat. Ya, berat untuk nak bangun sepertiga malam. Ya, berat untuk tunaikan solat hajat. Berat untuk, ya, melaksanakan solat-solat nawafil yang lainnya. Jadi oleh kerana Allah Ta'ala memberitahu hanya orang-orang khusyuk sahaja yang tidak merasa berat mendirikan solat, ya, dan solat itu merupakan, ya, satu kaedah untuk kita memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala apabila Allah Subhanahu wa taala menurunkan, ya, bala bencana, ya. Jadi apabila, ya, COVID-19 ini, ya, mewabak seluruh dunia, ya, maka cara yang terbaik ialah, ya, meminta pertolongan dengan jalan solat. Ini yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah Taala ajar supaya, ya, kita minta pertolongan kepada Allah dengan jalan solat. Ya, di dalam Fatihah pun, ya, kita duk baca dah. Ya, dalam solat, ya, dalam ayat suratul Fatihah tu kita, ya, sentiasa baca. Ayat apa? Iyyaka na'bud, ya, akan dikau sahajalah kami sembah, wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada engkau lah ya Allah, ya, kami memohon pertolongan. Ingat tuan-tuan, di situ Allah Taala sebutkan iyyaka, ya, hanya kepada engkau, maknanya tidak kepada yang lain, tuan-tuan. Ya, tidak boleh memohon pertolongan kepada yang lain selain Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita telah syahadahkan. Itu yang telah kita pegang perjanjian kita dengan Allah Subhanahu wa taala dengan ikatan la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Orang-orang yang pegang sungguh panji-panji la ilaha illallah, menetap betul di dalam jiwa raganya, ya, dan seluruh jiwa dan raganya menghayati tidak ada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala, dia akan, ya, mengikuti nasihat-nasihat daripada Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Diulang lagi di dalam suratul Baqarah, ya, ayat yang ke-45. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Ini adalah arahan daripada Allah. Ya, mohonlah kamu, minta pertolonganlah kamu, ya, dengan jalan sabar dan dengan jalan solat, ya. Jadi tuan-tuan sekalian, ya, kita dalam menghadapi masalah, kita ikut Allah Taala, ya. Ikut Allah Taala sahaja pun, ya, belum mencukupi, tuan-tuan. Kita hendaklah pegang syahadatul Rasul, ya, janji kita, ya, perjanjian kita, ya, dengan, ya, Allah dan juga Rasul, ya. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya. Dan apabila kita sudah berpegang janji, ya, bahawa
ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah pesuruh Allah Subhanahu wa taala, kita hendaklah mengikuti seluruh apa yang dianjurkan, yang disebutkan, yang dilakukan, yang ditakrirkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kita kuarantinkan diri ya di musim Covid ini, sebab itu memang arahan daripada Allah, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita uzlahkan diri. Ya, orang yang berada di rumah tetap diam di rumah. Orang-orang yang ada di gunung dan gandang, di bukit-bukit, di gua, ya, ataupun duduk di mana sahaja, mereka hendaklah tetap di tempat-tempat mereka. Ya. Jadi itu adalah arahan Allah Subhanahu wa taala dan juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi kita solat, ya, minta pertolongan kepada Allah, ya, dengan jalan sabar, dan dalam waktu yang sama kita mengikut apa yang diberi panduan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, duduk di tempat masing-masing, ya. Jadi inilah yang akan kita nak bongkar, kan? Kita nak bongkar apakah dia rahsia khusyuk di dalam solat, ya. Yang tadi kemudian. Kita nak bongkarkan rahsia khusyuk di dalam solat. Ramai orang solat, tuan-tuan, ya. Kita pun daripada dahulu sampai sekarang kita pun solat juga, ya. Tetapi persoalannya, ya, apakah solat kita benar-benar khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala? Benarkah kita mendapat dan merasai kekhusyukan di dalam mendirikan solat? Ya, di antara tanda-tanda orang yang khusyuk itu, tuan-tuan, orang yang diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala khusyuk di dalam solatnya, dia akan merasa cinta dengan solat, dengan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak menjadi keberatan kepada mereka untuk mengikuti Allah dan juga Rasul. Ya, orang-orang yang diberikan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, dia akan patuh ikut segala apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala dan segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia juga akan mengikuti segala panduan-panduan yang diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sekiranya masih ada lagi keberatan untuk kita nak mengikut panduan daripada Allah dan juga Rasul, bermakna kita belum mendapat khusyuk di dalam solat kita. Jiwa kita belum khusyuk kepada Allah, tuan-tuan. Ya, sebab itu kita merasa berat. Ya, kalau kita nak berubat cara Nabi pun rasa berat, kita nak contohi sunat Nabi pun kita rasa berat. Ya, itu bermakna kita belum ada jiwa khusyuk di dalam diri kita. Ya, dalam diri kita tidak ada khusyuk, kekhusyukan, ya. Kerana orang yang khusyuk, kata Allah Taala dalam ayat tadi, Allah Taala sebut, ya, dia akan merasa ringan, ya, solat, ya, walaupun sebahagian manusia merasa berat, ya, tetapi kepada orang yang khusyuk ini, tuan-tuan, ya, mereka merasa mudah, mereka merasa tenang. Malah, ya, jiwa mereka kalau tidak mendirikan solat, ya, dia akan terasa sesuatu kekurangan, tuan-tuan. Ya, orang yang sudah cinta kepada rumah Allah, apabila tidak pergi ke rumah Allah, dia akan mengalirkan air mata, tuan-tuan. Rasa kesedihan yang teramat sangat, tuan-tuan. Suatu tamparan yang hebat ke dalam jiwa raganya, ya, dalam sanubarinya, ya. Itu orang yang khusyuk, tuan-tuan, ya. Tapi kepada orang yang khusyuk, benda itu seumpama lalat yang terbang, hinggap dan kemudian, ya, terbang semula. Tak rasa apa, ya. Masjid nak tutup ke, masjid tak tutup ke, sembahyang jamaah ke, tak sembahyang jamaah ke, selama ni pun dia tak peduli, ya. Jadi kalau tutup tak ada apa, ya, dia tak terasa apa pun, sembahyang boleh di mana-mana. Itulah kalamat dia orang, ya. Sembahyang boleh di mana-mana, ya. Tetapi kalam orang yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, dia akan merasa lain, tuan-tuan sekalian. Ingat, tuan-tuan, ya, masjid itu ialah rumah Allah, ya. Sedangkan di rumah kita, ya, dengan ada TV-nya yang menyiarkan rancangan yang pelbagai, ya, ada unsur maksiat lagi di rumah kita, barangkali ada gambar-gambar lagi, ya. Bagaimana rumah kita, ya, mahu diziarahi penduduk-penduduk langit sana, malaikat-malaikat sana, ya. Jadi beza, tuan-tuan, apa pun berbeza, ya. Sembahyang di masjid dengan sembahyang di rumah. Sembahyang di rumah tidak dijanjikan, ya, pahala, ya, sebagaimana solat di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ya, malas solat di masjid kita ni pun, ya, sangat-sangat berbeza dengan solat di rumah di Baitullah, ya, di Masjid Nabawi, ya, berbeza. Apabila solat itu didirikan di
di Masjidil Haram ataupun di Masjid Nabawi, ya, Allah Taala akan berikan, ya, pahala yang berkali-kali ganda, tuan-tuan, ya. Jadi tak sama, ya. Jadi jangan lidah yang tak bertulang, ya, begitu mudah mengatakan, ya, sembahyang itu boleh di mana-mana, ya. Sebab apa? Ya, tidak ada jiwa khusyuk di dalam dirinya. Sahabat-sahabat Nabi SAW adalah, ya, sahabat-sahabat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala khusyuk di dalam solat, tuan-tuan. Ya, bagaimana cerita orang yang buta, tuan-tuan. Ya, dia buta, ya, di malam hari, ya, yang gelap gulita, ya, tetapi dia sanggup untuk berjalan, tuan-tuan. Buta dalam keadaan yang gelap gulita lagi. Dalam buta, ya, malam yang gelap gulita lagi, ya, sanggup berjalan, tuan-tuan, ya, semata-mata untuk mendirikan, ya, solat berjamaah di masjid. Ya, kalau dia menggunakan, ya, kata-kata sembahyang boleh di mana-mana, ya, maknanya orang yang buta ni, ya, apatah lagi di malam hari, tak perlulah bersusah payah, ya, untuk pergi ke masjid mendirikan solat berjamaah bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah syiar, tuan-tuan sekalian, ya. Jadi tolonglah renungkan, ya, renungkan benda ni, ya. Baik, kita teruskan. Baik, kita, ya, kita nak bongkar, tuan-tuan, ya, rahsia khusyuk ni, ya, supaya, ya, Allah Ta'ala berikan, ya, mintalah kepada Allah, ya Allah, berikanlah kepada kami, ya, kelazatan khusyuk kepadamu, kelazatan beribadat kepadamu, ya Allah. Berikanlah, ya Allah, ya, dikala aku, ya, menundukkan diriku, dikala aku rukuk kepadamu, ya Allah, tidak ada suatu benda pun di atas muka bumi ini yang aku tunduk hanya kepada Engkau sahaja, ya Allah. Apabila kita sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala, berilah suatu perasaan di dalam jiwa kami ini, ya Allah. Aku tidak akan menyentuhkan dahiku ke tanah, hanya semata-mata tunduk kepada yang lain daripadamu, ya Allah. Kami tidak akan tunduk kepada mana-mana kekuasaan, mana-mana pemerintahan, mana-mana orang yang mengatakan kehebatan dan kekuatan selain daripada kehebatan dan kekuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itulah, ya Allah, kami rukuk dan kami sujud kepadamu, ya Allah. Itu adalah jiwa orang-orang yang khusyuk, tuan-tuan. Ya, bukan main-main kita sembahyang rukuk sekadar rukuk sahaja, ya. Kalau sujud sekadar sujud sahaja, tuan-tuan. Ya, di sana ada falsafahnya, tuan-tuan. Ya, supaya jangan lagi jiwa raga kita, ya, tunduk selain daripada Allah. Rukuk kepada selain daripada Allah. Sujud melainkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita pergi tumbukan, ya. Kita nak lihat apa makna khusyuk, ya, pada bahasa, ya, di sudut bahasa, ya, apa makna dia, ya. Pakar bahasa Ibn Faris rahimahullah taala mengatakan, ya, khasya'a atau khasyi'ani, ya, diambil daripada huruf kha, shin, ain, ya, aslun wahid yadullu ala, ya, tatamun, ya. Jadi perkataan khusyuk ini diambil daripada, ya, gabungan huruf kha, shin dan juga ain, ya. Dan, ya, semuanya menunjuk kepada, ya, at-tatamun, ya, iaitu perasaan, ya, menundukkan diri, ya, merendahkan diri, ya. Sebab itu kita rukuk dan sujud, tuan-tuan, ya, kita, ya, menundukkan diri dan merendahkan diri, ya. Itu makna khusyuk, ya. Jadi khusyuk ini ialah suatu perasaan, tuan-tuan, ya, Allah Ta'ala beri kepada hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya. Dia akan tunduk, dia akan rukuk, ya, hanya kepada Allah dan juga Rasul. Ya, ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala, hukum hakam Allah Subhanahu Wa Taala, dia hanya akan rukuk dan sujud, menundukkan diri, ya, apa yang ditetapkan oleh Allah dan juga Rasul, ya. Kalau dia masih lagi sanggup untuk melanggar perintah Allah dan juga Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang bermakna dia belum dikurniakan lagi jiwa yang khusyuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jiwa yang khusyuk ini juga, tuan-tuan sekalian, ialah orang yang apabila dia membaca Quran, automatiklah, bukan dibuat-buat, tuan-tuan, ya, automatiknya akan bergetar, ya, jantung hatinya, tuan-tuan. Apabila menyebut kalam Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya, gementar hatinya. Apabila menyebut La ilaha illallah, gementar hatinya, tuan-tuan. Ya, tidak ada sesuatu pun yang
ya menggementarkan ya jiwa raganya, kalbunya, jantung hatinya, melainkan apabila disebutkan kalimah Allah dan juga kalimah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Benda ni akan berlaku secara langsung, automatik tuan-tuan. Sebagaimana seorang manusia yang terlampau takut kepada hantu tuan-tuan. Ya, bila sebut hantu, kuntilanak, ya, jembalang apa semua, ya, dia terus ya meremang bulu roma, lari ya. Begitulah sebenarnya lawannya ialah kepada Allah. Ya, orang yang takut selain daripada Allah, takut dengan makhluk, takut dengan benda-benda tu, dia akan ya meremang bulu dia, dia akan merasa takut, gerun, lari ya, begitu. Ya, tetapi sebaliknya juga tuan-tuan, orang yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, disebut saja nama Allah, gementar hatinya. Disebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, gementar hatinya tuan-tuan. Itu adalah orang yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ya, boleh tolong catat di sini ya. Jadi khusyuk ni ejaan dia dalam bahasa Arab ya, kha shin ain. Ya, belajar sikit ya. Supaya kita ya jangan ya duk terjemah tulis dalam bahasa Melayu. Kok mana pun salah ni terjemah macam ni ya. Tak kena ya sebutannya, sebab hujung dia bukan K, bukan qaf, bukan kaf ya. Hujungnya ialah ain, khusyuk ya. Ain tu khusyuk. Ya, sebutannya khusyuk ya, bukan khusyuk ya, bukan khusyuk ya. Itu tak betul ya. Jadi biar kita sebut betul ya. Ini sebut pun tak betul, nak macam mana dapat khusyuk dalam solat? Sebut khusyuk tu pun tak betul ya. Sebab tu penting ya kita belajar dalam bahasa Arab supaya sebutan tu betul tuan-tuan ya. Apatah lagi sebutan-sebutan di dalam solat ya. Ya. Diambil daripada kha shin ain ya. Jadi maknanya apa ya? Dia menunjuk kepada ya suatu penundukan jiwa ya, ataupun merendahkan diri. Itu ya di sudut bahasa, diambil daripada Mu'jam Maqayis Al-Lughah ya. Teruskan. Mari kita bincangkan pula ya di sudut ya istilah ini. Apakah definisi khusyuk di dalam solat ini ya? Di sini ada beberapa ya tokoh-tokoh ulama-ulama ya yang membincangkan tentang ya solat ni ya. Mereka cuba ya mengertikan ya, mendefinisikan ya, memberi erti ya apakah itu solat ya. Kita ambil daripada Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah ya. Imam Ibn Qayyim inilah yang pengarang kitab Tibun Nabawi ya. Jadi Imam Ibn Qayyim ya mengatakan khusyuk adalah berdirinya hati di hadapan Allah dengan penuh ketundukan dan perasaan hina diri. Nampak ya? Apa dia kata Imam Ibn Qayyim? Khusyuk. Sebutkan dia kena betul ya. Khusyuk ya. Khusyuk adalah berdirinya ya hati, jiwa, qalb ya di hadapan Allah. Ya, mari kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala beserta dengan jiwa raga kita, jantung hati kita sekali ya kita menghadap ya dengan penuh ketundukan ya. Tundukkan diri, buangkan rasa ego tuan-tuan, buangkan segala yang lain daripada Allah. Pada waktu kita solat tidak ada lagi urusan yang lebih penting dan urusan yang lebih besar daripada urusan Allah Subhanahu wa taala. Buangkan segala-galanya tuan-tuan. Buangkan segala keterikatan kita dengan manusia, dengan makhluk ya. Pada waktu itu ialah hanya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Berdiri ya menghadap hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan menundukkan jiwa dan raganya. Bukan saja kepala kita tunduk tuan-tuan, tetapi jiwa raga kita seluruhnya, perasaan ya, pemikiran, segala-galanya yang ada dalam jiwa raga kita ini kita tundukkan ya kepada Allah, merendah diri kepada Allah. Pada hari ini, pada waktu kita mendirikan salat ya kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak ada lagi pemikiran kita yang melebihi daripada apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Pada waktu itu kita hendaklah tunduk ya, tidak ada hukum yang lebih tinggi, yang lebih sempurna daripada hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua manusia yang menghadap kepada Allah hendaklah merendahkan diri, tundukkan jiwa dan raganya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan perasaan ya kita hina.
Siapalah kita dibandingkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Siapakah kita yang mahu memberikan satu solusi yang berbeza dengan solusi Allah Subhanahu wa taala? Apatah lagi kita menolak apa yang telah ditetapkan oleh Allah dan juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tundukkanlah diri kamu dan sujud hanya kepada Allah. Ya, bukan lagi kamu menundukkan kepada manusia, kepada makhluk dan kepada hukum hakam ciptaan makhluk ataupun ubat-ubatan ciptaan buatan daripada makhluk. Kita meninggalkan apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baiknya, itu Imam Ibn Qayyim. Ya, tolong catat, fokus kembali. Ya. Kemudian Imam Junaid Al-Baghdadi rahimahullah berkata pula, ya, khusyuk adalah perasaan rendah diri, ya, di dalam jiwa kita, di dalam jantung hati kita, di hadapan Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui perkara yang gaib, ya, dirujuk daripada kitab Madarijus Salikin, ya. Imam Junaid Al-Baghdadi mengatakan khusyuk itu ialah suatu perasaan, ya, merendah diri, ya, yang ada di dalam jantung hati manusia, ya, dikala kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala yang kita yakin bahawa Allah taala itulah sahaja yang mengetahui segala alam-alam yang gaib itu. Ya, kita menundukkan diri dengan segala hukum hakam yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita menundukkan diri dengan segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya, di sana ada perkara-perkara yang gaib, ya, yang wajib kepada kita untuk mendukungnya dan meyakini sepenuh hati kita bahawa akhirat itu ada, bahawa syurga neraka itu ada, bahawa siratal mustaqim itu ada, bahawa padang mahsyar itu ada. Segala-galanya itu adalah perkara gaib, ya, gaibat yang wajib untuk kita yakin kerana kita percaya kepada satu zat yang maha agung, Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita lihat lagi yang ketiga, Imam Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullah, ya, Imam Ibn Rajab juga, ya, mengatakan khusyuk itu ialah, asal bagi khusyuk adalah perasaan lembut, ya, jantung hati manusia, tenang, tunduk serta tetapnya ia. Ya, ini diambil daripada, ya, kitab Al-Khusyuk fi Shalah, ya, karangan, ya, Ibn Rajab, ya. Jadi, ya, Imam Ibn Rajab mengatakan, ya, khusyuk itu adalah suatu perasaan, ya, satu perasaan yang lembut, satu perasaan yang halus yang ada di dalam sini, tuan-tuan, ya. Pokok pangkalnya di sini, ya. Allah Taala berikan sesuatu, ya, yang halus, ya. Benda tu halus, ya. Dia meresap di dalam jiwa raga kita, tuan-tuan, ya. Apabila seseorang jiwa raganya, ya, diserapi oleh, ya, perasaan khusyuk kepada Allah, tuan-tuan, ya, segala perkara yang berkaitan dengan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala menjadi ringan. Dia akan terbangun, tuan-tuan, di malam hari, ya, apabila sahaja mendengar kokokan daripada ayam umpamanya, apabila, mendengar azan, ya, daripada muazzin di masjid, ya, terus, ya, dia terbangun, tuan-tuan, ya. Itu perasaan dia, ya. Kalau dia, ya, sekali ataupun dua kali, ya, tidak mendirikan solat, ya, di rumah Allah, ya, akan bergetar jiwa raganya, tuan-tuan, ya. Dia akan merasai suatu kehilangan yang sangat besar, ya, sebagaimana manusia kehilangan, ya, wang ringgit, ya, jutaan wang ringgit, tuan-tuan, ya. Tetapi kepada orang yang saleh, ya, kehilangan wang jutaan ringgit tidak menjadi masalah kepadanya, tetapi dia akan merasa suatu masalah, pukulan yang hebat kepada jantung hatinya apabila, ya, hubungannya dengan Allah ada penghalang, ada hijab dan ada pendindingnya, tuan-tuan sekalian. Ya, perasaan ini, tuan-tuan, Allah Taala beri kepada, ya, liman yasha, kepada sesiapa yang Allah Taala kehendaki. Sebab itu apabila orang itu tidak diberikan jiwa khusyuk kepadanya, dia akan memandang remeh. Antara tandanya, dia akan memandang remeh arahan perintah, ya, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia akan memandang remeh, ya, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia akan banyak alasannya, tuan-tuan, ya, kepada, ya, sunnah Nabi, ya. Bila ada sunnah Nabi, ya, sunnahnya begini, ya, berubat tu dengan sunnah Nabi, dengan betul sauda, dengan madu, dengan apa ni, kurma dan sebagainya, ya, dia akan merasa berat pula, tuan-tuan, ya. Itu adalah tanda-tanda orang yang tidak diberi jiwa yang khusyuk di dalam
jantung hatinya, sehingga dia memandang remeh segala yang berkaitan dengan Allah dan juga Rasul. Jadi benda ni halus tuan-tuan. Sebab tu orang boleh bercakap menggunakan mengikut lidah yang tak bertulang. Sebenarnya semakin banyak seorang itu bercakap, menggambarkan di dalam jiwa raganya kosong tuan-tuan. Dia bercakap tidak ada roh, tidak ada perasaan, tidak ada khusyuk di dalam ucapan dan kalamnya tuan-tuan. Sebab tu dia pandang ringan. Allah dan juga Rasul sudah terang tuan-tuan mengharamkan alkohol, arak itu sudah diharamkan. Malah masuk dalam bab umumul balwa. Apa umumul balwa? Umumul balwa itu ialah baik orang atasan, orang rendahan, orang kampung, orang bandar, setiap golongan manusia, lapisan manusia dah kenal dah, dah tahu dah arak alkohol itu adalah benda haram. Tiba-tiba ada orang yang lidah tidak bertulang mengatakan arak alkohol itu dibolehkan. Bila orang desak, boleh bagaimana? Itu kandungannya sedikit saja, 0 point something gitu. Tapi sekarang ini bukan 0 point tuan-tuan. Sekarang ini sudah lebih daripada separuh persen. Sudah lebih daripada 50%. Sudah lebih daripada 70% tuan-tuan. Nak kata hukum apa lagi? Malah ada pula kenyataan kalau 70% kandungan alkohol itu tidak boleh membunuh virus. Kena bubuh lebih lagi 80-90%. Baik ambil alkohol terus tuan-tuan. Ambil alkohol terus tu untuk buat basuh gini apa semua tu. Inilah kalam manusia yang Allah Ta'ala tidak serapkan satu perasaan, satu jiwa yang halus di dalam jantung hatinya, sehingga memandang benda itu semuanya benda yang remeh-temeh kecil tuan-tuan sekalian. Tetapi tidak kepada orang yang khusyuk tuan-tuan. Orang yang khusyuk walaupun solat, walaupun masjid itu jauh beribu batu tuan-tuan, walaupun di malam hari, walaupun tidak ada kenderaan, walaupun tidak ada walaupun tidak ada kasut, hanya bertapakkan kaki untuk menyentuh tanah dan bumi ini, dia sanggup untuk lakukannya tuan-tuan demi kerana Allah Subhanahu wa taala. Inilah jiwa yang halus yang dimiliki oleh sahabat-sahabat Nabi SAW. Mereka bersungguh-sungguh berjuang menegakkan kalimatullahil ulia. Di dalam jiwa mereka ada roh tuan-tuan. Roh khusyuk ini Allah Ta'ala beri kepada orang-orang yang benar-benar menyanjung kalimatullahil ulia, yang mengangkat kalimah Allah. Kalimatullahil ulia, kalimah Allah yang paling tinggi. Kalau kita jenis manusia, dengan hal sedikit, dengan hal dunia pun kita tak sanggup, dengan kerana faktor pekerjaan, dengan faktor wang ringgit, makan minum, periuk nasi, itu pun kita tak sanggup untuk nak berkorban. Bagaimana Allah Ta'ala nak berikan suatu roh tuan, roh khusyuk ini. Kata Imam Rajab, dia adalah suatu perasaan lembut. Dia bukan benda berketul begitu tuan-tuan. Satu jiwa yang halus yang Allah Ta'ala akan campakkan di dalam jantung hati sesiapa yang Allah Ta'ala kehendaki. Apabila orang ini sudah lulus ujiannya, segala perintah-perintah Allah, imtithalul awamir, segala perintah Allah mereka jauhi. Dia mengangkat imtithalul awamir, segala arahan-arahan Allah dia lakukan, dia laksanakan dengan penuh lapang. Dia tak ada komentar pun. Allah Ta'ala kata haram, dia akan pegang, dia akan tinggalkan benda tu. Kalau Allah Ta'ala kata wajib, dia akan laksanakan. Wastinabun nawahi, apabila Allah Ta'ala perintahkan benda ni tak boleh, benda ni haram, benda ni makruh sekalipun, dia dengan lapang dada, dengan penuh hati jiwa yang lapang, dia akan tinggalkan benda tu. Itulah orang-orang yang mempunyai jiwa yang halus ini tuan-tuan. Kalau dia sudah berjaya, itu hak Allah Subhanahu wa taala, hak Rasul pula, segala kalam Nabi sallallahu alaihi wasallam, segala perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tercatat di dalam hadis-hadis yang sahih, yang diriwayatkan oleh perawi-perawi hadis yang sahih, apabila dia mendengarnya, dia akan dengar dan patuh sami'na wa ata'na, dan dia akan amalkan bersungguh-sungguh tanpa ada rasa keluh kesah di dalam mengamalkan sunnah Nabi SAW. Orang yang sudah sampai ke tahap ini tuan-tuan sekalian, yang tidak lagi peduli dengan benda-benda yang lain, tidak peduli dengan harta dunia, yang tidak peduli dengan benda-benda yang lain yang menghalang daripada melaksanakan hukum Allah dan juga Rasulnya.
orang ini barulah dicampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala jiwa yang seperti ini, tuan-tuan. Kalau seorang itu masih lagi belajar di dunia, dia belajar agama kerana dunia, kerana nakkan jawatan, kerana nakkan kepada pangkat, kerana nakkan kepada kekayaan, harta benda, belajar agama hanya kerana supaya dapat gaji yang baik, supaya kehidupannya senang, kalaulah itu niat dia menuntut ilmu pengetahuan, belajar agama hanya kerana nawaitu yang selain daripada Allah dan juga Rasulnya, orang itu tidak akan pernah mendapat jiwa yang halus, khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesiapa yang masih lagi bergelumang dengan hukum yang haram, dan orang-orang yang masih lagi bergelumang dengan perkara-perkara yang syubhah, perkara-perkara makruh, kalau dia masih lagi menghisap rokok, orang kata fatwa mengatakan rokok itu sebahagiannya mengatakan haram, sebahagian mengatakan makruh, tapi kedua-duanya benda yang dilarang, tapi masih merasa susah, sukar, berat untuk mengamalkannya, pasti orang ini tidak akan diberikan jiwa yang khusyuk. Dia pasti akan bertentangan, tuan-tuan. Tidak mungkin, mustahil orang yang hidup dalam keadaan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, masih lagi melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah, masih lagi mengamalkan benda yang syubhah, benda-benda yang makruhat, orang seperti ini tidak akan mungkin mendapat angin yang lembut, khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya dah bahaskan panjang lebar, tuan-tuan, tentang khusyuk ini, Dia bukan dengan kata-kata, dia adalah Allahu Akbar, Kalau kita melihat, kenapa sahabat-sahabat Nabi SAW, cintanya kepada Allah Rasul, mereka perjuangkan Allah dan juga Rasul, sanggup gadaikan jiwa dan raganya, tuan-tuan. Abdul Rahman bin Auf, apabila diperintahkan untuk berhijrah daripada Makkahul Mukarramah ke Madinatul Munawwarah, orang-orang kafir Quraisy mensyaratkan supaya ditinggalkan seluruh harta benda, kekayaan, perusahaan milik Abdul Rahman bin Auf. Bagaimana jawapan Abdul Rahman bin Auf, tuan-tuan sekalian? Apakah dia merasa keberatan untuk meninggalkan seluruh kekayaannya, kehebatannya, kejutawan,annya itu, untuk ditinggalkan? Adakah dia merasa berat? Kalaulah itu yang dipersyaratkan oleh kafir Quraisy, dia akan tinggalkan seluruh kekayaannya, harta bendanya, pekerjaannya, kejutawan,annya, ditinggalkan semuanya, tuan-tuan, demi kerana Allah dan juga Rasul. Sahabat Nabi SAW sanggup mengangkat pedang, tuan-tuan, untuk menjulang kalimatullah al-ulia, berhadapan dengan keluarganya, berhadapan dengan ibu bapanya, berhadapan dengan adik-beradiknya, berhadapan dengan saudara maranya, semata-mata untuk menegakkan kalimatullah al-ulia. Mereka sanggup untuk berjuang menegakkan kalimah Allah, sekalipun berdepan dengan kaum keluarganya, adik-beradiknya, sekalipun dengan ibu dan ayahnya yang melarang, menghalangi cinta dan kasihnya kepada Allah dan juga Rasul. Ini manusia-manusia, tuan-tuan, yang Allah Ta'ala hembuskan jiwa yang halus, jiwa yang khusyuk kepada Allah. Sebab itulah di antara sahabat Nabi SAW, sahabat yang mempunyai jiwa yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di medan peperangan tiba-tiba tertusuk panah di kakinya, tuan-tuan. Lalu apabila panah itu mahu dikeluarkan, sahabat ini meminta izinkanku untuk mendirikan solat. Lalu sahabat ini pun bangun menunaikan solat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada waktu itu, tuan-tuan, orang pun cabut panah itu, dia tidak merasa sedikit pun kesakitannya, tuan-tuan. Kerana jiwanya pada waktu itu pasrah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia lupa segala apa yang ada di keliling dan kelalangnya. Dia lupa kepada dunia yang mereka tengah duduk, tuan-tuan, kerana khusyuknya kepada Allah Subhanahu wa taala.
khusyuknya jiwa-jiwa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berhadapan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka tunduk, ya. Kalaulah ada burung, ya, bertenggek di kepalanya ataupun di bahunya, nescaya burung itu tidak terbang, ya, kerana khusyuknya sahabat-sahabat, ya, mendengar, ya, tausiah-tausiah, nasihat-nasihat, ya, pengajaran daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana jiwa-jiwa khusyuk kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekarang ini, tuan-tuan? Mana jiwa-jiwa orang-orang yang khusyuk kepada Allah, yang mereka rela untuk mati, ya, fi sabilillah li'i'la'i kalimatillah hiyal uliya. Mana jiwa-jiwa yang khusyuk kepada Allah? Kerana kita kehilangan jiwa-jiwa yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, inilah hukum hakam Allah diremehkan. Hukum hakam Allah tidak dilaksanakan di atas muka bumi yang tercinta ini, tuan-tuan. Sebab itulah ada hukum hakam yang lebih tinggi untuk dipraktikalkan, untuk dilaksanakan, ya, di atas muka bumi ini selain daripada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Kerana perasaan khusyuk itu sudah Allah Taala cabut daripada kalangan orang-orang Islam itu sendiri. Sebab itu, tuan-tuan, takutlah kepada Allah. Ittaqillah, ya, takutlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, ya, itu definisi dan pengertian tentang, ya, khusyuk, tuan-tuan. Tolong tuan-tuan catat, ya, dan, ya, pelajarilah, tuan-tuan, ya. Kenapa kita, ya, merasa berat, ya? Kerana kita masih lagi tidak melaksanakan, ya, perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Ya. Kamu masih lagi buat, bagaimana Allah Ta'ala nak berikan khusyuk ni? Islam ini, tuan-tuan, adalah agama yang praktikal. Dia bukan agama teori, ya. Kalau kamu lakukannya, kamu laksanakannya, kamu akan dapat. Ya, kalau kamu hanya berteori, tuan-tuan, kamu tak akan dapat selama-lamanya, sekalipun, ya, engkau bergelar seorang profesor, doktor, pensyarah, ya, PhD dan sebagainya, tuan-tuan. Ini adalah jiwa yang halus kepada orang yang pasrah segala-galanya kepada Allah dan juga Rasul. Tidak ada dalam kehidupan dia melainkan Allah dan juga Rasul. Tidak ada pilihan kepadanya dalam kehidupan ini, di dalam menuntut ilmu pengetahuan, melainkan ilmu Allah dan juga Rasul. Tidak ada satu perbuatan di atas muka bumi ini yang dia tunduk, yang dia percaya, melainkan apa yang diajar oleh Allah dan juga Rasul. Fa idza maridtu fa huwa yashfin. Apabila aku sakit, Allah Subhanahu wa taala lah yang menyembuhkan, bukan manusia dan juga makhluk, tuan-tuan. Kalaulah dia diberikan wang, ya, 10 juta, 100 juta, 1 bilion ringgit sekalipun, ya, dengan tawaran-tawaran jawatan, tawaran harta benda, tawaran kekayaan dan sebagainya, tetapi dia dalam waktu yang sama dia meninggalkan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala, dalam waktu yang sama dia tidak melaksanakan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala, selama-lamanya lah kamu tidak akan mendapat jiwa takwa dan juga jiwa khusyuk di dalam dirinya, tuan. Orang yang Allah Ta'ala beri ini ialah orang yang sanggup dan tinggal segala-galanya di atas muka bumi ini. Hamparan dunia dia sanggup tinggalkan semata-mata kerana Allah dan juga Rasul. Sahabat-sahabat, sudah tidak ada lagi pilihan, tuan-tuan, selain daripada Allah dan juga Rasul. Selagi manusia masih ada lagi pilihan-pilihan yang lain daripada Allah dan juga Rasul, pasti dia tidak akan mempunyai jiwa khusyuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana orang yang merasai kelazatan berzikir, tuan-tuan, dia boleh bawa mari, ya, dalil-dalil, hujah-hujah, ayat Quran, hadis Nabi tentang zikir, tapi dia bukan ahlu zikr, tapi dia bukan orang yang, ya, tenggelam di dalam, ya, kekhusyukan di dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dia tidak akan pernah merasai kelazatan zikir. Dia boleh menyebutkan dalil, dia boleh menjawab soalan, ya, di peringkat bachelor, master, malah PhD, dia boleh jawab, tapi dia bukan ahlu zikr. Ya, dia tidak pernah menghayati zikir, dia tidak pernah berzikir,
kepada Allah. Dia tidak pernah menghabiskan seluruh waktu, seluruh masanya daripada terbit matahari sehinggalah tenggelam matahari di malam hari. Jiwa raganya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Lidah dan jantung hatinya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia tidak pernah melakukannya, tuan-tuan sekalian, pasti dia tidak akan pernah mendapat jiwa khusyuk dikala dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Khusyuk bukannya seperti syahadah, bukan seperti sijil, tuan-tuan. Kita belajar dengan syekh apa ini, lepas tu balik dapat sijil. Itu yang lain-lain memang ada sijilnya, tuan-tuan. Tetapi takwa, iman, khusyuk kepada Allah Taala, tidak akan pernah ada sijilnya, tuan-tuan. Itu adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sudah tidak ada jiwa munafik di dalam dirinya, tuan-tuan. Orang yang pegang dalam hidupnya hanya ada dua sahaja, Allah dan juga Rasul. Dia tidak ada pilihan yang ketiga. Kalau orang masih lagi ada pilihan yang ketiga, bermakna orang ini tidak akan pernah, tuan-tuan, mendapat jiwa khusyuk kepada Allah dan jiwa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi teruskan. Dan disambung pula, apakah dia perkara yang menghalang. Tunggu sini, bagi sahabat-sahabat mencatatnya, tolong catat, tuan-tuan. Saya akan cuba kupas yang jarang orang jarang diperbincangkan. Ulama sekarang dia cerita, saya pun tak tahu. Jadi inilah sebenarnya tugas-tugas ulama, cerita berkaitan iman, kekuatan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua perkara yang menghalang kepada khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, kata Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah. Ibn Taymiyah ni antara guru kepada Imam Ibn Qayyim, pengarang kepada kitab Tibbun Nabawi. Jadi ada orang yang allergic mendengar Ibn Taymiyah. Jangan macam tu, tuan-tuan. Jadilah manusia yang berlapang dada, tuan-tuan. Jangan kita terlalu ta'assub kepada satu-satu pemikiran. Jadi ramai orang tak suka ni Ibn Taymiyah. Tapi bagi saya ulama-ulama yang benar, sama ada daripada kalangan Salafi ke, daripada kalangan ahli-ahli Sufi ke, kita akan pegang. Yang kita tentang ialah yang sesat, yang melampau, tuan-tuan. Golongan Sufi yang sesat dan orang pemikirannya melampau, itu kita tentang dan kita tak akan ikut. Begitu juga orang yang mengaku dengan fahaman Salafi tapi dia melampau, tuan-tuan, itu bukan daripada yang diajar oleh Allah dan juga Rasul. Ajaran agama ini ajaran agama yang sederhana, tenang, tuan-tuan. Dia tidak melampau, tidak melampau ke atas dan tidak melampau ke bawah. Dia adalah satu jalan yang lurus, jalan siratal mustaqim. Ibn Taymiyah mengatakan sesungguhnya banyaknya was-was kerana banyaknya syubhah dan juga syahwat, dan keterikatan hati terhadap perkara-perkara yang dicintainya, yang menuntutnya supaya mencarinya, serta perkara-perkara yang dibenci, yang hati terdorong untuk menolaknya. Ini di antara perkara yang menyebabkan seorang itu tidak mendapat khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala menurut Ibn Taymiyah, tuan-tuan. Kerana apa? Kerana dia masih ada jiwa was-was, tuan-tuan, ragu. Dia tidak ada jiwa keimanan, kepatuhan yang mutlak, total, 100% kepada Allah dan juga Rasul. Sebagaimana saya sebutkan tadi, tuan-tuan. Kalau kita masih lagi belum meletakkan Allah dan juga Rasul mutlak, selagi kita masih ada lagi pilihan-pilihan ke-3, ke-4, ke-5, tuan-tuan, bermakna kita belum mendapat jiwa yang mutlak, total, takwa yang sebenarnya kepada Allah. Jiwa kita masih ada was-was, tuan-tuan. Sebab itu kita masih lagi boleh terima pemikiran manusia, pemikiran makhluk, tuan-tuan. COVID-19, dia merasakan cara untuk nak menghindari COVID-19 ialah pemikiran-pemikiran daripada makhluk yang datang daripada makhluk. Sebab itu mereka menunggu, menanti penyelesaian daripada pakar-pakar makhluk. Bukan mereka rujuk ilallah, bukan mereka kembali kepada Allah dan juga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kerana jantung hatinya ditimpa dengan was-was inilah, tuan-tuan, sehingga dia was-was ini pula
Ya, kerana syubhah, ya. Kerana banyak benda yang berserabut dalam pemikirannya, tuan-tuan. Ya, pemikirannya penuh dengan syubhah, dengan keserabutan, ya. Pemakanannya pun penuh dengan syubhah, ya. Serabut otak dia. Ya, walhal kepada orang yang berpegang kepada Allah dan juga Rasul, al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Itu terang, tuan-tuan. Itu bukan benda yang syubhah lagi. Ya, ambil apa sahaja yang jelas, yang terang, al-halalu bayyinun. Yang benar-benar halal itu ambil. Dah. Ya. Dan mana-mana yang jelas haram, ya, jangan berani-berani kita nak usik sana usik sini. Ya. Kita nak kata situ, kita nak kata ini, ya, sehingga benda yang jelas haram, ya, akhirnya menjadi halal. Ya, macam alkohol ni lah, tuan-tuan. Ya. Jangan begitu. Al-halalu bayyinun. Terang ni hadis Nabi, ya. Nabi tidak akan beri kesamaran-kesamaran lagi. Ya, al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Dan yang haram itu jelas. Babi dah jelas haram. Jangan kita berani nak usik sana usik sini, ya, ikut kepala otak kita, ya. Babi itu haram, ya. Anjing itu haram, arak itu haram. Benda haram itu sudah dijelaskan, dah jelas, dah terang dah. Jadi jangan berani-berani kita, ya, ambil dan kita usik, tuan-tuan. Ya. Jadi buangkan syahwat, ya. Buangkan apa, ya, apa lagi, ya, apa ni, keinginan hawa nafsu, tuan-tuan. Dia tahu benda tu betul, ya, tapi, ya, dia tak buat. Dia tahu benda tu salah, tapi keinginan hawa nafsunya, ya, nak juga. Ya, dia tahu dah, ya, hadis-hadisnya dia boleh bawa datang dah, ya, bahawa dunia ini adalah racun, ya, dunia ini adalah ibu kepada, ya, kejahatan. Dia tahu, ya, tetapi, ya, dia tidak mampu untuk menolaknya. Kerana apa? Dia pun mencintai, ya, dunia ini, mencintai harta benda, mencintai kekayaan, mencintai, ya, pangkat-pangkat. Ya, sebab itu orang sanggup gadaikan agama, tuan-tuan, sanggup gadaikan prinsip, ya, kerana, ya, tuntutan daripada nafsu, tuan-tuan. Nak juga pangkat, nak juga, ya, harta, nak juga, ya, kesenangan-kesenangan yang lain, ya, kesenangan duniawi ini, ya, mereka inginkan, nak juga, ya. Sehingga, ya, dia kehilangan, ya, permata di dalam jiwanya, tuan-tuan. Prinsip dalam perjuangannya hilang, tuan-tuan. Ya, kerana apa? Kerana syubhah ini. Ya, kerana was-was ini, tuan-tuan. Kerana hawa nafsu. Begitulah juga dengan khusyuk ini, tuan-tuan. Dia tidak akan, Allah Ta'ala tidak akan pernah memberi, tuan-tuan, kalau kita masih ada, ya, jiwa was-was ini. Kalau kita masih lagi, ya, ada melakukan benda-benda yang syubhah, benda yang kesamaran. Apa kesamaran? Yang halalnya itu tidak jelas, haramnya pun tidak jelas, ya. Jadi satu perkara yang haramnya tidak jelas, halalnya pun tidak jelas, itu adalah syubhah. Ya, itu syubhah. Kalau dia masih lagi mengamalkan syubhah, dia tidak akan pernah mendapat, ya, jiwa yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apatah lagi dengan keinginan hawa nafsu, ya. Nak juga, ya, kebenaran, dia tahu kebenaran, tapi nak juga, ya, harta, nak juga pangkat. Hanya kerana nak pangkat, hanya nak kepada kekuasaan, kemasyhuran, nak nama, nak glamour, tuan-tuan, sanggup meninggalkan, ya, prinsip-prinsip agama, ya, prinsip syahadah kepada Allah dan juga Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ya, saya rasa panjang, ya, tak apalah, ya. Khusyuk ni saya rasa, ya, perbahasannya pun sangat panjang, tapi kita pelajari satu persatu supaya kita dapat memahami dengan sesungguh-sungguhnya. Saya serahkan kepada, ya, Ustazah, ya, sebelum saya sambung, ya, topik yang lain. Okey, bila kita dengar tadi apa yang Ustaz kupaskan tadi, soalnya kita akhir zaman, ya. Sebab itu akhir zaman Nabi tak takut, ya, berdepan umat-umat dia berdepan dengan Dajjal yang Jumajuk, tapi Nabi lebih takut, yang Nabi lebih sedih-sedih apabila berdepan dengan ulama dunia. Sampai Rasulullah SAW menangis untuk mengeluarkan perkataan yang paling ditakuti. Dan apa, mereka akan menggunakan apa saja hujah mengikut hawa nafsu mereka, apa saja, kerana mereka adalah biasanya mereka ada jawatan dan sebagainya, ya. Mereka dikenali oleh orang ramai, ya. Mereka mengenepikan hak-hak Allah kerana nafsu mereka, kerana berkata-kata itu, mereka mengikut kehendak-kehendak
diri mereka sendiri. Jadi kita berhati-hatilah ya. Sesungguhnya bila kita solat, apa yang kita kena adam diri. Salah ustazah, biasanya kalau ustazah selalu ingat kepada diri saya sendiri atau sakit ustazah ya, kita selalu kalau ustazah ni, aku perlu kepada Allah. Tiap kali kita nak untuk iktidam dalam kita solat, aku perlu kepada Allah. Aku perlu kepada Allah. Itu adalah ucapan bila ustazah sebenarnya rukuk sujud mesti kata aku perlu kepada Allah. Paling kurang saya akan tanam pada diri aku, ya, aku memerlukan Allah. Jadi bila saya kata aku perlu kepada Allah, jadi aku kenakan segerakan solat aku dengan berdepan dengan Allah Ta'ala. Dalam segala urusan duniaku, dalam urusan akhiratku, aku perlu kepada Allah Ta'ala untuk membimbingku, melindungi aku daripada kejahatan-kejahatan Dajjal, Ya'juj, Ma'juj dan juga kejahatan-kejahatan ulama-ulama su. Jadi minta petunjuk Allah. Hanya Allah yang aku sembah, hanya Allah yang aku mohon pertolongan. Ya Allah, tunjukilah aku jalan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita macam tu, sepatutnya kita dah rasa dah, hati kita rasa macam terusik sikit ya. Hati kita rasa, ya Allah, apalah daya kekuatanku sebagai hamba-Mu ya Allah. Aku tidak mampu ya Allah untuk berdepan-depan dengan ujian-ujian akhir zaman. Ya, sebab apa? Kebenaran ada dikatakan salah, yang salah dikatakan benar. Bagaimana ustazah memperjuangkan perbuatan cara sunnah ya. Wajib seorang muslim menjaga darahnya, sesuatu yang haram dan meragukan wajib menjauhi. Kerana apa? Dia berkaitan dengan ibadah, berkaitan dengan solat, berkaitan amal ibadah kita. Kita berdoa, Ya Rabb, Ya Rabb. Orang pun amin, amin. Tapi orang yang mendoakannya, dalam tubuhnya ada sesuatu yang haram, ada sesuatu yang meragukan. Takutlah kamu kepada Allah Ta'ala. Sebab orang kafir memang cara mereka. Mereka tidak hirau apa yang mengalir dalam tubuh badan mereka. Yang haram ke, yang meragukan, mereka tak peduli. Tapi kita orang Islam wajib menjaga. Kerana kita bila ibadah berkaitan dengan dalam darah kita. Kita berdoa, Ya Rabb, Ya Rabb. Maka Allah tidak angkat doa-doa kita. Kerana apa? Kerana dalam awal-awal lagi darah-darah kita sudah dicemari. Ini halusnya permainan yang kita tanpa sedari Dajjal ya, membuat sesuatu perancangan. Kekuatan orang Islam itu ada pada doa. Tetapi kekuatan doa itu telah dipatahkan dengan sesuatu yang haram dan meragukan masuk di dalam darah kita. Jadi fikirkan betul-betul ya, supaya Allah Ta'ala memberi kita pintu hidayah. Kerana kita umat akhir zaman, ujian kita benar-benar ya. Kita kena benar-benar, Allah Ta'ala janji hanya hamba Allah yang ikhlas sahaja yang mampu mengharungi ujian-ujian ya, di sebalik kanan, kiri, depan, belakang kita. Kerana kita ibadah ya, sehingga kita merasa khusyuk, kita merasa dekat hubungan kita dengan Allah. Bila kita angkat Allahu Akbar, kita rasa kerdil ni kita sebagai hamba Allah ya. Kerana dalam hati kita, aku paling tidak, aku perlu kepada Allah. Jadi dalam hidup di dunia, aku perlu kekuatan Allah. Aku perlu kepada Allah Ta'ala. Ya, dalam urusan anak kita, suami kita, keluarga kita, kita perlu kepada Allah Ta'ala. Kadang-kadang anak kita melawan, jangan kita anak tidak mahu mendengar kata-kata kita. Walaupun anak kita jauh di mana sekalipun. Tetapi doa seorang ibu, iaitu adalah doa memohon kepada Allah, berilah kekuatan, petunjuk, hidayah kepada anak-anakku. Makna kekuatan doa itu ada kepada seorang ibu. Tetapi seorang ibu wajib menjaga darahnya dari makan yang haram, yang meragukan. Kerana kekuatan doa itu adalah satu kekuatan yang luar biasa. Itu adalah kekuatan yang mesti iman diyakini oleh seorang muslim. Sebab tu kita wajib jaga. Sebab kalau orang kata tak apa, ini mana rendah, oh tak apa, ni dah darurat nanti mati. Apa kalau orang ambil benda tu tak mati ke? Tak mati ke jawapannya? Oh, kita usaha, kita ikhtiar melanggar hak-hak Allah, hukum-hukum Allah. Kena fikir benda ni berkaitan, kamu sanggup ke? Lidah yang tak bertulang bertanggungjawab di hadapan Allah. Ingat Allah Ta'ala diam ke? Allah Ta'ala tak catat ke? Allah biarkan sehingga kamu berjumpa dengan Allah. Jaga. Kita bila kalau orang awam bercakap itu perkara biasa. Tapi kalau seorang yang diberi amanah oleh Allah, takutlah kalian di hadapan Allah. Takutlah kalian. 100 mengikut kalian, 1000 mengikut kalian akan berdakwah di hadapan Allah kelak. Di dunia bolehlah kalian buktikan kalian hebat, kalian ni semua memuji-muji segala amalan kalian, apa yang kalian buat, semua memuji-muji. Kalian apa dapat di dunia? Tapi kalian ingat, kehidupan dunia hanya sebentar. Kehidupan akhirat itu yang benar. Jadi yang lain, yang mana benar-benar, mari kita hayati di mana dosa kita. Macam saya kata, jaga pemakanan kita, itu wajib.
Jangan kita kata nama kicap, tapi kicap ni dari kelang mana? Tengok. Kita kata, oh saya makan yang halal lah, beli kicap halal ini. Kita tak sangka kicap tu pada nama-nama yang lain. Yang bukan orang Muslim. Kalau orang Muslim pun berhati-hati, jangan pakai je pakaian Islam. Ya, kita pakai ni, tapi nama dia dalam isi dia sama je yang dengan yang lain. Jaga itu kelihatan orang munafik. Pakaian sama. Ya, seperti seorang Muslim. Tetapi selit juga benda yang haram juga masuk kat dalam tu. Kono-kono buatan orang Islam, buatan orang mukmin. Tapi hasilnya itu semua cermin. Patut Allah Ta'ala kata bahayanya orang munafik, bahayanya ulama su, ujian umat akhir zaman. Jadi kita yang benar-benar nak kita ambil peluang apa Allah Ta'ala lakukan sekarang ini, musibah yang Allah timpa ini, kalau kita tidak ambil peluang untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, betulkan apa yang kita buat salah sebelum ni supaya hati kita khusyuk ni siapa pun tak boleh beri, melainkan kita buat betul-betul ilmu berserta dengan amal. Bukan sekat baca Quran tapi jiwa kita kosong. Apa yang dalam Quran kita buat tak faham. Apa dalam ayat-ayat Allah Ta'ala terang-terang dalam hadis Rasulullah SAW, makanan yang haram, oh saya tak ada makan yang haram, saya tak ada ni. Berhati-hati atas guna nama perubatan, berhati-hati atas guna nama ni. Semua menggunakan nama-nama ni, mereka menggunakan ini atas dasar perubatan. Habis yang masuk dalam darah tu bukan berkaitan dengan makanan ke? Oh itu lain, ini lain, ini kaedah lain, kaedah lain. Tak masuk ke dalam darah ke? Tidak menjadi daging ke? Takutlah kita dengan Allah Ta'ala. Di sebalik musibah pun masih lagi bersifat sombong. Di saat keadaan negara yang hebat macam Itali pun jatuh tumbang, kita yang kecil macam ni kedai pun rasa sombong, sesombong-sombongnya kita dengan Allah Ta'ala. Takutlah kita semua. Takutlah kalian kerana setiap tu Allah tidak akan membiarkan kita semua. Mudah-mudahan mari kita sama-sama untuk tidak buang masa, kita balik pada Ustaz Zaidi bin Haji Tohidin supaya kita kepada sesiapa yang nak, bukan dipaksa. Tak suka tak apa, tak payah ikuti kami. Ramai je ustaz-ustazah pilihan masing-masing. Dan ramai yang bercakap dengan lemah lembut, dengan nada yang enak didengar. Kono-kono menarik perhatian. Ingat Allah Ta'ala tidak perlu pun kepada kita semua. Tapi kita ni makhluk yang perlu kepada Allah. Allah tak ingatkan. Aku tidak perlu pada manusia. Tapi kamu makhluk yang perlu kepada Allah Ta'ala. Sekalipun kamu tidak beriman dengan Allah Ta'ala, tidak akan menjejas sedikit pun Allah Ta'ala. Jangan sombong. Bagaimana Allah timpakan bala, kita takut corona, bumi dah tak ada orang-orang ni, Allah Ta'ala binasakan. Bumi ini masih stabil kerana masih ada orang yang menjaga darahnya, syahadahnya. Masih ada hamba-hamba Allah yang nak benar-benar bertaubat kembali kepada Allah Ta'ala, memperbaiki amal ibadahnya. Saya serahkan pada Ustaz supaya lebih jelas lagi untuk bab-bab solat. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung kelas kita, teruskan. Kita dah pergi kepada syarat-syarat ni, contoh-contoh balik kita dah pergi. Ni waktu-waktu solat semua dah tahulah maknanya kita solat zuhur, asar, maghrib ni waktu-waktu solat. Teruskan. Kemudian kita pergi kepada perkara-perkara yang membatalkan solat. Ni belum kan sebenarnya. Kita dah belajar tentang syahadah. Syahadah pun ada syaratnya, syarat sah dia, ada tuntutan dia, ada rukun-rukun dia, Begitu juga dengan solat, Kalau solat ada khusyuknya, ada hukum khusyuknya, tuan-tuan, Jadi kita belajar belaka, tuan-tuan, Jadi malam ini kita sambung perkara-perkara yang membatalkan solat. Kita fokuskan di sini. Baik, apakah perkara-perkara yang membatalkan solat kita? Yang pertamanya ialah meninggalkan salah satu rukun solat. InsyaAllah selepas ni kita akan belajar 13 rukun. Ada 13 rukun ataupun perkara di dalam solat yang kita wajib jaga. Kalau tak, maka
ya, batallah solat kita tak sah. Jadi yang pertama ialah meninggalkan salah satu rukun solat. Ya, rukun solat ada berapa? 13. Ya, ada setengah dia tulis 17 sebab dia pisahkan ya dengan tumakninah ya. InsyaAllah kita akan bahas ya nanti sampai tajuk dia, bab dia. Yang kedua ialah bercakap dengan sengaja waktu solat. Tengah kita sembahyang tu kita berkata-kata, kita bercakap-cakap. Ya, sama ada bercakap secara monolog kita ni sampai terkeluar bahasanya, ataupun kita bercakap dengan orang lain. Dalam waktu kita solat, kita ya bercakap pula dengan anak kita bercakap pula dengan orang sebelah kita dan seterusnya. Jadi apabila kita bercakap-cakap dengan sengaja ya, maka terbatallah solat kita. Yang ketiga ialah berhadas kecil ataupun berhadas besar waktu solat. Ya. Sebab tu hadas kecil, hadas besar perlu disucikan sebelum mendirikan solat. Tetapi waktu kita solat tidak boleh berhadas kecil, apatah lagi berhadas besar. Ya, jadi waktu solat tiba-tiba kita terkentut, ya, maka batal. Kita terkencing, ya, kencing orang kencing tak tus tu, ya, terkencing, ya. Tengah nak rukuk, bangun nak berdiri tu, ya, tiba-tiba ya terkeluar, maka batallah solat kita, ya. Ataupun ya terkeluar najis besar kita, ya. Jadi apapun maknanya apabila terkeluar ya hadas kecil ataupun hadas besar, bermakna batallah solat kita. Yang keempat ialah terkena najis pada pakaian ataupun badan. Ya, waktu tengah solat, ya, tiba-tiba ada cicak, ya, cicak pergi berak, ya, terkena najis, ya. Jadi apabila terkena najis, ya, batallah solat kita, ya. Ataupun ya keluar darah ataupun nanah dengan jumlah yang banyak, ya, juga membatalkan solat. Ya, tapi kalau darah itu sedikit, ya, setitik, dua titik, ya, mudah-mudahan dimaafkan oleh Allah. Yang kelimanya ialah terbuka aurat dengan sengaja. Ya, terkeluar daripada sengaja ni, ya, kalau ditiup angin, ya, diselak, ya, jadi ternampak, ya, apa ni aurat kita, ya. Kalau tidak dengan sengaja tidak batal. Tetapi kalau ya dibuka dengan sengaja, kita ya, pakai tudung, ya, kita tak tutup dengan sempurna, ya, nampak rambut lagi, ya, dengan sengaja, ya. Sengaja tu sebab ya kita tidak berhati-hati di dalam memakainya, ya. Jadi termasuklah dalam bab membuka aurat, ya, jadi terbatal ya solat kita. Yang keenam, ketawa mengeluarkan suara, ya, dalam kita sembahyang, ya tak? Ya, tiba-tiba ya kita ya ketawa sehingga mengeluarkan suara. Kalau hanya tabasam, senyum, ya, itu tidak sampai membatalkan lah, ya. Tapi kalau sampai ketawa, kah umpamanya, ya, terbatal lah solat, ya. Apa lagi? Yang ketujuh, ya, berubah niat. Ya, niat pun boleh berubah, tuan-tuan, ya. Kita ya sembahyang sekarang, sembahyang Zuhur, ya, tiba-tiba ya kita ubah niat, ya. Sembahyang Asar lah, ya. Sembahyang Zuhurnya pun dah habis lah, kita sembahyang habis waktu dah ni, ya. Kita ubah, ya, niat kita, terbatal lah sembahyangnya, ya. Jadi jangan ubah niat, ya. Apapun niat-niat yang lain jangan diubah, ya. Yang ke-8, makan dan minum dengan sengaja. Ya, makan dan minum, ya. Katalah ya kita baru habis makan, ya, kemudian ya kita sembahyang, ya. Jadi waktu sembahyang tu ada makanan-makanan yang barangkali terselit di mulut kita, di gigi kita. Ya. Jadi bila ada makanan, kita pun ya telanlah makanan tu dengan sengaja, ya. Jadi terbatallah solatnya, ya. Sebab itu disyariatkan, ya, apabila kita nak mendirikan solat, ya, disunatkan untuk berwuduk, dan di dalam berwuduk disunatkan berkumur 3 kali, tuan-tuan, ya. Kita berkumur 3 kali supaya apa? Ya, mengeluarkan, ya, apa sajalah sisa-sisa makanan, ataupun apa saja yang ada di mulut kita, ya.
ataupun kita baru makan ya buah ataupun apa pemanisan, jadi manisan tu masih tinggal lagi kat lidah kita, kat mulut kita ya. Jadi waktu kita sembahyang kita masih merasai apa? Kemanisannya ya, lalu kita telan ya. Yang ke-9, bergerak 3 kali berturut-turut. Jangan banyakkan pergerakan tuan-tuan ya di dalam solat. Di antara tanda orang yang khusyuk kepada Allah ya, tangannya tidak bergerak-gerak tuan-tuan. Ya. Seumpama orang berada di hadapan ya raja, di hadapan sultan. Ya. Di hadapannya ialah sultan, raja ya. Jadi dia akan mendiamkan diri ya, khusyuk ya, tunduk, diam ya, tidak gerak. Itu lambang orang ya khusyuk lah ya. Tapi itu sebab berdepan dengan ya raja, sultan. Ini sekarang kita berdepan dengan raja kepada sekalian raja. Ya, raja kepada sekalian raja. Ya. Allah adalah raja kepada siapa? Kepada raja. Jadi ada raja ya, selain daripada raja ni, ada sultan selain daripada sultan ni, iaitu Allah ya. Jadi apatah lagi kita di hadapan Allah, hendaklah ya kita khusyuk dan tadarruk ya, merendah diri ya. Jangan banyakkan bergerak ya. Jadi tanda orang khusyuk itu ialah dia duduk di diam. Dia menghayati ya satu demi satu lafaz perkataan yang diucapkannya. Boleh? Dan yang ke-10, berpaling dada dari arah kiblat ya. Tengah kita sembahyang ya, tengah sembahyang kemudian kita palingkan dada kita ya. Dada kita tidak menghadap kepada kiblat ya, kita menghadap kepada lain. Ya. Ya, katalah kita sembahyang atas ya meja yang boleh berpusing. Ya. Tiba-tiba ya kawan kita, adik kita apa semua ya pusingkan meja tu. Ya. Jadi tengah kita sembahyang tiba-tiba dipusingkan meja, dah kita menghadap ke lain. Jadi apa? Batallah sembahyang. Kecuali orang yang duduk atas kapal terbang kan. Ya. Duduk atas kapal terbang ya. Jadi ya kita menghadap kiblat tu ya mengikut kadar lah ya, mengikut kadar. Jadi maknanya ya, kita duduklah sebab kapal terbang tu duduk atas ya. Jadi kita ya sembahyang, kita hati kita yang menghadap kepada ya Kaabah sana ya, bukan fizikalnya ya. Baik. Berpaling dada dari arah kiblat. Dan yang ke-11 ialah murtad. Ya, dalam duduk sembahyang tu ya ada perlakuan-perlakuan murtad ya. Contohnya ya bacaan-bacaan yang melibatkan Allah umpamanya dia tak sebut, ataupun bacaan yang berkaitan dengan Nabi SAW dia tak sebut ya, sebab dia meyakini ada benda yang lain ya, selain daripada Allah ada yang lain bagi dia ya. Dia mempunyai i'tiqad, kepercayaan yang seperti itu ya. Dia tidak percaya kepada Allah dan juga Rasul ya. Jadi dia melakukan benda murtad ya ketika solat. Jadi solatnya pun terbatal. Kalau sebelum solat dia murtad, memang langsung tak sah lah sembahyang tu ya. Memang ya dia dah terkeluar awal lagi ya. Ini benda yang sewaktu solat tu ya, sewaktu solat kalau berlaku begitu ya, bermakna batallah solatnya. Jadi ini adalah ya 11 perkara yang perlu kita jaga supaya tidak batal solat kita. Okey, teruskan. Baik ya. Inilah dia 13 rukun ya yang saya sebutkan tadi. Boleh fokus ni kecil sikit. Boleh fokus ya. Bukan budak tu yang kena fokus ya. Jadi ya rukun solat yang pertama apa dia? Niat solat ya. Jadi yang ini pun sebenarnya ya sahabat-sahabat semua dah tahu ya. Jadi saya secara sepintas lalu sajalah ya. Ada benda yang saya nak bahaskan yang lain ya, terutama khusyuk tu. Tak habis lagi khusyuk tu. Ya, insya-Allah saya bawa untuk kelas esok lah ya. Dan juga bacaan-bacaan dalam solat, barangkali saya akan ambil masa yang lebih panjang sikit lah ya, untuk saya nak bahaskan bacaan Fatihah ya, bacaan-bacaan dalam solat. Itu saya akan tumpukan lah ya. Tapi yang ini kita semua dah tahu, cuma sekadar nak mengulang saja ya. Jadi yang pertama ialah niat. Anda pun sudah tahu niat ya, dalam setiap kali solat ya ada niatnya.
Kalau nak solat zuhur, niat zuhur. Kalau nak solat subuh, ya, niat sunat subuh. Ya, jadi apa ni? Yang pertama, rukun yang pertama ialah niat. Jadi solat tanpa niat sah tak? Ya, tidak sah. Ya, jadi mesti ada niat. Ya, adapun usolli tak usolli itu hanya lafaznya saja. Niat ini ialah seperti ya kita menentukan ya dalam diri kita menentukan ya aku nak sembahyang apa ni. Oh, hari ni ya nak sembahyang zuhur. Yang ni apa? Nak sembahyang asar. Ni apa? Ni nak sembahyang tahajud. Ya, itu niat. Ya, niat apa yang ada yang di dalam jantung hati kita ya. Maknanya tujuan tu ya. Kita nak sembahyang apa tu ya. Adapun kita mengucap usolli ya, fardal maghribi ke apa semua ya, itu hanya sunat ya. Baik, yang kedua ialah berdiri betul. Ya, bagi yang berkuasa ya, berdiri betul. Ya, maknanya kita tegak ya, jangan singit sana singit sini ya. Diberikan dua belah kaki yang sempurna ya, berdirilah betul. Ya, bayangkan ya, kita sedang berdiri ya, bukan kita menghadap dinding kita, bukan kita menghadap semata-mata ya kiblat kita ya, tetapi jiwa raga kita sedang menghadap siapa? Allah. Ya, kita sedang menghadap Allah ya, berdiri di hadapan Allah. Allah itu adalah Malikul Mulk ya, raja kepada sekalian raja ya. Jadi kita hendaklah ya tadarru' ya, kita hendaklah merendah diri ya, merasai ya jiwa yang hina dina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian ialah takbiratul ihram ya, takbiratul ihram ya, Allahu akbar. Ya, saya pun nanti akan bahaskan kenapa kita sebut Allahu akbar dan ya apa makna akbar tu ya. Tapi nantilah ya, sampai waktunya nanti ya dalam bacaan-bacaannya. Yang keempat apa dia? Membaca suratul Fatihah. Jadi suratul Fatihah itu adalah rukun. Wajib dibaca ya. Mesti dibaca ya, dibaca dengan sempurna, bitajwid ya, dengan tajwidnya. Jangan panjang dipendekkan, yang pendek dipanjangkan. Sebutannya pun biarlah betul. Ya, jangan kita belajar sebutan-sebutan Al-Fatihah itu dengan menggunakan huruf ya Rumi. Ya, ada orang ya dia tulis ya alhamdulillah dalam bahasa Rumi. Ya, macam mana kita nak sebut alham ya? Sebab ham itu ya ditulis dengan H. Jadi H itu bunyinya macam mana? Ya. Dalam tulisan Arab ya, ha dan juga ha ya, dalam bahasa Melayu ni ditulis H ya. Jadi bunyinya macam mana ya? Sehingga kita tidak dapat membezakan ya al-farq bainal ha wal ha. Ya. Ha ya dengan suara pedas ya. Adapun ha ya ke dalam lagi ya. Jadi sana ada beza, tapi dalam bahasa Melayu tetap ditulis dengan H ya. Jadi tak betul ya. Jadi salah bacaannya ya, sebutannya tidak fasih ya. Jadi perlu belajar ya satu persatu ya tuan-tuan ya. Bab Fatihah ni panjang ya. Apatah lagi ya bacaan-bacaan di dalamnya tu ya. Bukan hanya sekadar baca tuan-tuan, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Dalam sembahyang kita sebut iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkaulah sahaja ya Allah kami menyembah, hanya kepada Engkaulah sahaja ya Allah kami memohon pertolongan. Bila datang COVID-19 kita cari pertolongan yang lain. Faham tak ni? Ya. Dalam sembahyang kita kata apa? Hanya kepada Engkau ya Allah kami mohon pertolongan. Ya. Tapi di luar sembahyang si binatang corona ya, kita minta tolong siapa? Ya, minta tolong ya, mailah doktor, mailah saintis ya, ciptalah vaksin ke, ciptalah apa-apa ubat ya, apa ubat penangkalnya ya. Kita mencari selain daripada Allah dan juga Rasul. Jadi tak kena. Itu makna Fatihah. Dia sangat besar ya Fatihah itu ya. Kemudian ya, orang selalu selepas Fatihah baca surah ya, tapi surah itu bukan rukun ya. Jadi surah tu ya boleh dibaca ataupun ya tapi sunatlah dibacanya ya. Jadi kalau tidak dibaca tidak membatalkan solat. Faham tu?
ya. Baca surah bukan membatalkan tertinggal surah bukan membatalkan solat. Yang kelima iaitu rukuk. Bukan ditulis RUKUK, itu jadi rokok. Bukan rokok, ya. Tapi rukuk, ya, dengan ain, ya, rukuk, ya. Jadi rukuk itu ialah, ya, kita merendahkan diri, ya, macam rukuk biasa itulah, ya, dengan bacaan-bacaannya, ya. Kemudian disertai dengan tumak ninah, ya. Jadi setengah kitab, ya, menggabungkan sekali, ya, rukuk dengan, ya, tumak ninah, ya. Ada setengahnya dibezakan, rukuk kemudian tumak nina, sujud kemudian tumak nina. Kalau yang macam tu sampai 17 lah. Tapi kalau orang terus tulis, ya, rukuk beserta dengan tumak nina, ya, 13 rukun, ya. Jadi di antara syaratnya, ya, yang di antara rukunnya ialah kita rukuk, ya. Dalam kita rukuk di sana, ya, kita wajib, ya, tumak nina. Tumak nina tu apa dia? Ya, kita berhenti sekejap, ya. Habis kita baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, ya, 3 kali. Kita diam sekejap. Itu namanya tumak nina. Apa makna tumak nina? Tumak nina maknanya, ya, ketenangan. Supaya kita mengerjakan solat dalam keadaan apa? Ya, dalam keadaan tenang. Jangan terburu-buru. Ya. Allahu Akbar, ya. Lepas rukuk kita i'tidal. Apa i'tidal? Ya, berdiri semula. Lepas rukuk, ya, kita berdiri semula. Itu dipanggil apa? I'tidal. I'tidal ini pun beserta dengan tumak nina, ya. Jangan, ya, kita i'tidal lepas tu terus sujud tanpa tumak nina. Batal tak? Batal sembahyang kita. Sebab apa? Melanggar rukun. Rukun apa? Tumak nina, ya. Tumak nina, ya, di antara, ya, i'tidal tu, ya. Maknanya selepas bacaan i'tidal, ya, di sana kita dibacakan apa? Tumak nina. Jadi dalam rukuk pun ada tumak nina, i'tidal pun ada tumak nina. Kemudian apa? Ya, duduk, ya, antara dua, sujud dulu, sujud. Sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ya, 3 kali. Kemudian kita tumak nina. Duduk antara dua sujud, ya, kita baca, ya, rabbi firli warhamni, ya, wajibunni, dan seterusnya. Habis tu kita apa? Tumak nina, ya. Kemudian, ya, yang ke-9, ya, duduk tahiyat akhir, ya. Kalau sembahyang maghrib, tahiyat akhirnya rakaat yang keberapa? Ketiga. Sembahyang isyak, ya, tahiyat akhirnya rakaat berapa? Keempat. Ya, sembahyang subuh 2. Ya, rakaat yang kedua. Jadi, ya, kita, ya, duduk, ya, tahiyat akhir. Di dalam itu kita membaca tahiyat. Bacaan nanti kita akan, ya, fokuskan nanti, ya, dalam kelas akan datang. Ya, kita baca tahiyat. Dalam tahiyat itu kita baca sehingga kepada selawat ke atas Nabi. Jadi selawat ke atas Nabi itu adalah satu rukun, ya, di dalam, ya, solat kita. Jangan baca tahiyat tanpa ada selawat. Itu pentingnya, tuan-tuan. Syahadatul Rasul itu sangat penting, ya. Jadi mesti, ya, selawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ke-12 kita beri salam ke kanan. Salam yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi, ya. Salam yang kedua tu sunat, ya. Salam yang pertama tu yang rukun. Dan kemudian kita tertib. Apa makna tertib? Ya, ikut urutan. Jangan kita berdiri lepas tu sujud. Ya, lepas sujud bangun rukuk pula. Ya, lepas rukuk kita tahiyat akhir. Lepas tahiyat akhir, ya, lupa baca kunut pula, habis terabuk. Ya, jangan begitu. Ya, jadi semuanya mengikut peraturan. Sallu kama raaitumuni usolli, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sembahyanglah kamu sebagaimana kamu melihat aku sembahyang. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, mengerjakan salat. Kita ikut, ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah, ya, pada malam ini kita habiskan, ya, bab definisi tentang khusyuk. Definisi khusyuk,
ya, dan kita sampai kepada rukun solat. Jadi jangan lupa tuan-tuan, esok ya kita bahaskan lagi tentang khusyuk ini ya. Apa ya bab yang berkaitan dengan khusyuk ya. Kita nak lihat juga apa pandangan Imam Al-Ghazali. Tips daripada Imam Al-Ghazali ya, bagaimana untuk mendapatkan khusyuk di dalam solat. Subhanallah tuan-tuan sekalian ya. Sebab itu kita pelajari ya, mudah-mudahan anugerah ya musim COVID-19 ini kita mendapat khusyuk ya, solat beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, bisyartin, dengan syarat ya kita mesti tegakkan kalimatus syahadah. Sama-sama kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sekali lagi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi sekian saya dengan Ustazah mengundur diri. Mohon maaf ya kalau sekiranya ada kesilapan, kekhilafan dan terkasar bahasa. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap sehat bersama sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.